Negeri Perak kini sedia menerima kesemua 15 kontingen dan 12,000 atlet termasuk pegawai dalam Sukan Malaysia Sukma ke-19 yang akan bermula dari 14 hingga 22 September. Perkara tersebut ditegaskan oleh Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu selepas menjadi tetamu RTM di Angkasa Puri. Tambah beliau, penganjuran kali ini berbeza dengan edisi sebelum ini kerana melibatkan kesemua 12 daerah di dalam negeri Perak. Dengan adanya Temasya Sukan Sukma ini dapat lebih memperkenalkan lagi produk-produk yang ada di negeri Perak, terutama sekali produk pelancongan, dan tentunya dapat menambah peluang ekonomi kepada rakyat. Sebanyak 29 jenis sukan akan dipertandingkan pada Sukma ke-19 ini dan akan dirasmikan oleh Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizuddin Shah di Stadium Perak Ipoh. Dalam kunjungan singkat ke RTM, beliau telah dibawa berlawat bilik berita Studio High Definition HD di mana beliau sempat menguji fasiliti tersebut sebagai pembaca berita. Proses pengundian bagi pihak... Dalam perkembangan sama, Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu yakin kontingen Perak akan muncul juara Sukan Malaysia ke-19 Sukma ke-19 dengan sasaran 50 pingat emas. Keyakinan itu disandarkan oleh beliau kerana semua 29 jenis sukan dipertandingkan di semua 12 daerah di negeri Perak. Saya amat yakin dengan kesungguhan atlet Perak yang akan bertarung di dalam tempat sendiri dan dapat sokongan daripada rakyat negeri Perak. Dan inilah peluang yang terbaik untuk kita mengharumkan nama negeri Perak. InsyaAllah. Namun saya berharap mereka akan bertanding dengan penuh semangat kesukanan tanpa memikirkan tentang soal pingat emas Perak atau gangsa, tetapi semangat kesukanan yang tinggi. Sementara itu, Radio Television Malaysia RTM menerima tajaan Kerajaan Negeri Perak untuk membuat liputan Sukan Malaysia Sukma ke-19. RTM yang telah banyak berjasa kepada negara berpengalaman luas dalam liputan bukan sahaja sukan, dalam berita dan juga hal ehwal semasa. Dan saya mendoakan agar semua pasukan yang akan membuat liputan di Sukan Sukma dipermudahkan segala urusan, dan juga jika ada apa-apa keperluan bolehlah berhubung dengan sekretariat kami dan kami akan sentiasa memberi apa juga bantuan yang boleh kami berikan. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menyampaikan sumbangan ikon Sukma bernama Cho kepada ketua pemberita di lobi Wisma TV Angkasa Puri. Produk pakaian sukan Al Ehsan turut menaja pakaian rasmi petugas RTM Sukma ke-19 Perak. Sukma ke-19 berlangsung dari 11 hingga 22 September, membabitkan 29 jenis sukan menawarkan 427 pingat emas.